Ya, memang betul. Harga kereta ni sebiji rumah banglo. Ini sebab dia. Sebelum ni, Alphard dan Velfire jadi pilihan pembeli untuk segmen kenderaan MPV mewah. Tapi sekarang, dah ada pilihan baru untuk orang kata toke-toke balak, mungkin datuk-datuk Tan Sri-Tan Sri, Papa Mega Holding boleh beli kereta MPV mewah terbaru daripada Lexus, iaitu Lexus LM 350. Jadi kalau toke-toke beli kereta ni, memang kita dapat bezakan dia, memang betul-betul kaya lah. Bukan orang kata bajet-bajet kaya sebab harga dia tak murah. 1.1 5 juta, bukan 150,000, bukan 500,000. Harga betul dia 1,148,000. Itu pun on the road, tak termasuk insuran lagi. Harga 1 juta untuk kereta yang bentuk macam mesin basuh, ada orang kata macam bentuk akuarium. Apa yang menarik sangat, apa yang beza sangat pada Lexus ni berbanding dengan Alphard ataupun Velfire? Ini saya nak terangkan dan saya nak highlightkan apa yang nampak betul-betul ketara perbezaan dia. Dan yang pertama adalah kita tengok dia punya reka bentuk luaran dia. Kalau tengok bahagian sisi mungkin nampak lebih kurang lah dengan Alphard ataupun Velfire, kita tak boleh nak cam mana apa yang beza kan. Tapi kalau anda fokus pada bahagian dia punya B pillar dia, kat situ ada touch up yang berbeza daripada jurutera Lexus. Diubah suai, nampak lain sikit dia punya chrome tu kan, bentuk chrome tu macam L tu macam lain sikit berbanding dengan Alphard ataupun Velfire. Tapi yang ketara adalah bahagian depan dan juga bahagian belakang dia. Bahagian depan lampu memang lain, bentuk lain, grill pun lain, besar gedabak. Grill rasmi Lexus tu yang dipanggil sebagai grill spindle grill yang pernah penuh dengan chrome. Dekat bahagian lampu kabus pun ada chrome garnish yang bentuk macam L. Tapi kalau tengok dia punya lampu, saya secara personal lah, saya kata mereka bentuk Alphard ataupun Velfire nampak lebih lawa sebenarnya. Pada saya, pada korang macam mana? Mungkin berbeza. Walaupun teknologi hebat lah, dia pakai LED, ada DRL dan macam-macam fungsi pada lampu tu. Dan tengok pada bahagian belakang pun, perubahan dia ketara pada bahagian lampu sebenarnya. Lampu dia memang lain juga macam bahagian depan, dan lampu dia bersambung antara kiri dan kanan. Ini memang reka bentuk tersendiri daripada Lexus, tidak di copy daripada Alphard ataupun pada Velfire. Lampu brake semua LED lah. Kereta sejuta takkan anda dapat lampu mentol biasa kan. Okay, cuma sama juga kalau depan bagi saya kurang sikit. Tapi kalau bahagian belakang pun sebenarnya reka bentuk lampu dia macam tak kena lah dengan dia punya bentuk MPV yang petak macam tu. Pada Alphard, pada Velfire, bagi saya nampak lagi lawa lah dan nampak lagi kena dia punya bentuk tu. Okey, dan bahagian belakang pun dia ada chrome lah, ada chrome bar yang antara lampu brake tu, dan dekat bahagian bawah pun ada chrome di bahagian reflektor dia. Itu sajalah yang ketara kita nampak. Kalau bahagian luar, mungkin ramai orang boleh convert daripada Alphard ataupun Velfire kepada Lexus LM 350. Tapi bahagian dalam tak boleh nak menipu. Memang bahagian dalam nak convert 100% memang tak boleh, sebab ini yang menjadi game changer kepada Lexus LM 350. Dan ini yang menjadi faktor terbesar lah pada Lexus kenapa harga dia sampai 1 juta lebih. Selain daripada cukai import semua benda tu, benda ni yang menjadi faktor pada harga sampai tahap tu. Kalau kita tengok bahagian dalam dia, dia walaupun dia panggil sebagai MPV, tapi dia hanya ada 4 tempat duduk sahaja, 4 kerusi sahaja. Sebab fokus Lexus LM 350 ni bukan kepada keluarga, dia fokus kepada orang-orang kenamaan ataupun orang-orang yang ada pengaruh, CEO, datuk-datuk itu semualah. Dan kalau korang tengok bahagian depan dia, memang kerusi fokus kepada pemandu dan juga penumpang depan. Tapi yang paling difokuskan adalah di bahagian belakang, dia punya kerusi untuk penumpang belakang tu memang lain daripada Alphard, lain daripada Velfire. Dan kerusi tu dia macam orang kata kerusi ogawa dalam Lexus LM 350 ni. Sebab apa saya kata macam tu? Sebab dia ada macam-macam fungsi yang sama macam pada kerusi urut ogawa. Contohnya adalah dia ada power ottoman dan juga mode reclining. Kemudian dia ada adaptive padding, rate sensitive response. Selain daripada tu, dia ada heating, kemudian ventilation dan juga 7 program massage. Kan saya kata macam kerusi ogawa. Lepas tu tengok dia punya ruang kabin. Dia punya ruang kabin memang berbeza sebab dia ada partition. Anda boleh perhatikan, dia ada partition yang membahagikan antara driver dan juga penumpang di bahagian belakang. Tengok daripada atas partition tu, adanya cermin yang untuk privacy kepada penumpang belakang. Dan cermin tu bukan sekadar cermin biasa. Dia ada fungsi electrochromic dimming yang mana penumpang belakang boleh on ataupun off. Kalau on, dia akan kaburkan cermin tu untuk bagi privacy kepada penumpang belakang. Selain daripada tak dengar, driver tak dengar bahagian belakang apa yang kita sembang, projek 7 juta, driver pun tak boleh nak tengok apa yang penumpang belakang buat, nak bincang bisnes ke apalah, benda-benda baik saja ya. Turun bahagian tengah, di partition tu adanya screen TV bersaiz 26 inci.
besar, besar pada sebuah kereta. Ada saiz 26 memang cukup besar dan dia ada fungsi seperti blu-ray dan juga HDMI input. Cuma dari segi resolusi agak kurang lah, 720p sahaja. Ha, itu macam kereta sejuta kot. Patut bagi lebih lagi lah. Dan pada bahagian bawah partition tu adanya peti sejuk. Ha, peti sejuk chiller, bukan freezer. Kalau tengok daripada apa yang ditunjuk semasa model pelancaran, boleh letak 2 botol 1.5 liter. Ha, dia letak arak tapi kita orang Islam, letaklah air-air lain yang halal. Lepas pada tu, benda yang menjadi faktor wow adalah dia punya speaker. Speaker dia cukup power. Sebab apa saya kata cukup power? Dia bukan sebarangan speaker. Lexus dia pilih jenama Mark Levinson sebagai speaker rasmi untuk dalam kereta MPV mewah ni. Dan dia ada 19 speaker. Kesemuanya, keseluruhan dalam kereta tu. Ha. Mark Levinson memang dikenali antara sistem audio yang high-end lah, yang terbaik dan memang patut pun ada pada kereta-kereta MPV mewah ni. Jadi saya kira itu saja antara poin-poin yang menarik dan lain daripada lain yang kita boleh nampak pada Lexus LM350 ni. Sebenarnya ada lagi lah benda-benda teknikal yang menjadi faktor kenapa harga dia sampai 1 juta lebih. Contohnya macam dia punya spek enjin dia, dia bukan pakai 2.5cc, dia pakai 3.5 liter enjin V6 yang boleh menghasilkan 296 horsepower padan dengan harga ni, padan dengan beban yang dibawa. Dan selain daripada tu, kotak gear dia pun dia pakai kotak gear direct shift, transmisi 8 kelajuan. Dan selain daripada tu, mesti Lexus ada buat penambahbaikan untuk sistem gantungan. MPV mewah mesti ada talaan yang berbeza pada sistem gantungan dia, tak samalah macam Alphard ataupun Velfire. Orang kata sistem gantungan tu bias padan dengan karakter MPV mewah dan juga harga yang ditawarkan tu. Jadi benda-benda itulah yang menjadi faktor yang menyumbang kepada harga sejuta lebih Lexus LM350. Dan sekarang pun dah ada yang tempah. Siapalah agak-agaknya kan? Boleh jadi Pak Menteri. You know. Jadi itu saja. Bereh bohh. Terima kasih ya. Tengok sampai habis. Bereh. Kemudian dia ada adaptive pad. Oh payah ni.